Cekang som dulu eh. Silat fighter. Kau kena apa kalah? Aku tumbuk. Kita okay, tinggi sikit eh. Sebab nampak korang punya position. Kau, ha? Boleh kalah. Tak nampak lupa hidup korang. Ready? Bola dengar. Aku jap. Daily. Kau ambil dulu lah. Kat sana. Yeah. Baru. Ha, ni geng-geng pro eh. Tengah. Bagi bola dekat bawah. Bawah ataupun bunga. Awal. Okey, bawah. Tap main plate. Trailer kat dia. Belakang. Belakang sana. Belakang sana. Satu. Ambil bola. Tepuk. Tepuk Cika. Allah. Out tepi kiri kanan. Dua. Kalau nak extra tak payah. Aku nak mana? Dah main. Tiga. Cika. Lapatlah sikit. Jangan jauh sangat. Berlari. Loh, bodoh. Ah, terus. Ah. Tepuk, tepuk dulu. Tepuk dulu. Your ball. Back. Main, main. Buat gerakan-gerakan. Oh. Dia. Your ball. Lari ambil. Lagi dah ambil. Dia tak boleh terbagi kat. Ambil bola. Back cepat. Jangan box itu. Cepat bunuh. Sampai ujung tu. Sampai ujung tu. Out sini. Out sini. Out sini. Dua. Out sini eh. Out sini. No touch. No ball. Pergi berlari. Berlari Rul. Berlari Rul. Rul cepat. Ambil bola. Pas bola. Pas dulu. Pas dulu. Tepuk. Tepuk. Bunga. Lari satu. Rul. Lari lah. No ball. Back. Back lagi. Back lagi. Back lagi. Berlari back. Dah out. Out dulu kasih. Kasih out sini eh. Bola dia orang. Kasih back. Kasih back sana. Kasih back sana. Okay. Bunga jangan jauh sangat. Rapatlah kat kawan. Go. Tepuk. Bunga tepuk. Kedepan je. Cari touch. Cari touch. Satu. Back. Kasih. Tak back pasal apa? Back lagi. Tak sampai 5 meter pun ni. Slow ball. Tiga. Minta bola. Aku ibu nak tinggal. Papa. Kenapa lagi kau kan? Back. Satu orang belakang. Belakang. Dekat gol lah. Hey. Oi, dekat gol. Weh, dekat gol belakang tu. Okey, Dayana. Hey. Dayana, sini. Row dulu. Samalah, baby. Buat line balik. Tak apa, saya boleh kejar. Cikgu, berapa tas? Kosong eh. Oh, dia kau musuh. Empat dah. Cepat cikgu tak tanya. Go. First, line. Touch, empat. Jaga. Seorang naik touch. Hujung mata. Bebas. Lasika. Tu. Extra. Touch and play. Your ball. Lasika. Lasika, bertiga. Kena rapat. Jangan separate daripada orang. Bertiga. Kau dah tackle, sumpah. Ah. Habis. Satu. Tengok Alika ni siapa. Orang tak pandang Alika. Orang pandang Wingil. Kata. Cepat balik. Tim korang ke depan. Tepuk dulu. Jangan terus nak flow. Flow sampai sana baru flow. Sebelum tengah ni jangan main flow lagi. Tepuk dulu. Biar lepas tengah dulu baru flow. Bola kawin. Bola Rio lah.
Demo pergi belakang lah demo. Demo pergi belakang lah. Cikgu juga tak main sini. Satu. Mek tutup. Eh, kenapa tak back? Kasih. Offside tu. Main tu. Sana hujung. Tiga. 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 Habis kan? Touch. Empat. Roll je tu. Roll je tu. Empat kan? Buat line balik. Buat line balik. Kena pecah line ni. Okay, line balik. Lasi kau! Nak sikap, janganlah ke tengah. Jangan sini. Nak ke tengah je kau ni. Alah, sakit jiwa. Jawapun. Nak sikap, kena rapat dengan tiga orang ni. Jangan ke tengah. Orang tengah dah ada dah. Mungkin buat apa lagi. Satu. Back betul-betul. Back betul-betul. Back betul-betul. Back betul-betul. Naik seorang, naik seorang, touch, naik touch seorang. Satu. Tak on the line lagi tu back je. Tiga orang pergi. Depan dia. Touch. Situ, berapa? Empat. Empat, depan lagi, depan lagi. Ambil bola, cepat-cepat back. Bola korang, bola korang. Asyikkan situ je. Tak payah ke tengah. Rapat lagi. Ha. Bertiga dengan dia orang. Aku tak. Dia cinta aku. Your ball. Back. Buat line. Tengok bola. Batin. Ha, nasib baik. Jamiah back part. Tepuk dulu. Tepuk dulu. Tepuk dulu. Tepuk dulu. Tiga. Cari. Kalau kita banyak kena serang kat sana, yang lebih-lebih ni pergilah kat sana. Kalau kita kena serang teruk kat sana, faham? Pandai-pandai ajar diri. Kalau tiga tak padan, pergi sekali dengan bunga. Kalau Aisyah nak main kat sana, kalau Aisyah pergi, suruh orang ganti tempat kamu. Eh, bola tengah lah. Center balik. Yang ni terus tap eh, tap and play. Back five. Back five. Back five. Tap. Tap and play, sama je. Go. Tepuk, tepuk dulu, tepuk dulu, tepuk dulu, tepuk dulu. Tarik, tarik. Satu. Back five, back five. Dua. Back laju-laju, back laju-laju. Tepuk. Tiga. Back empat. Kasih lah, back, kasih. Tepuk lah. Allah. Allah Akbar. Wawa, tepuk dulu, wawa. Ramai-ramai pergi, ramai-ramai pergi. Empat orang, lima orang pergi. Offside, okay, offside. Your ball. Buat line balik, buat line balik. Kenapa ni? Tak buat line. Eh, tak organize langsung. Satu, kenapa tak organize? Buat line balik betul. Tengok line betul-betul. Bunga. Line jaga. Sikam jangan blur. Naik touch. Your ball. Back cepat-cepat. Back cepat-cepat. Nak sikam kau ni. Tukarlah sikam. Wan main sana. Sikam main sini. Lari. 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 Nak sikam. Situ.
Allahu Akbar. Okey, bola tengah balik 2-0. Dashika, jangan blur-blur. Okay, and play. Naik lagi lah bunga. Satu. Back, back, back. Helil. Bukan korang yang back, dia orang yang back. Over pass, letak bola. Hoi, hoi, hoi. Situ. Sini. Terus. Terus main. Cari dulu. Ha, satu main simplenya. Ready. Dua. Back cepat-cepat. Jangan offside. Tengok orang sebelah. Ha. Maju balik ah. Ha. Siapa? Main. Aisyah cover. Tiga. Betul. Terus situ. Aisyah sini. Jangan jauh pada kawan. Tiga, pergi bertiga. Tiga kan? Cepat. Izik dah ambil. Main cepat. Buat line je. Relax. Lima. Last touch. Bola sana. Bola korang. Belari ambil. Your ball. Boy, situ. Bukan situ. Terus situ. Okay. Roll. Main. Lepas bola tu. Main bola satu. Satu. Good one. Oh, knock on. Your ball. Belari. Back. Jangan bagi punggung. Back pedal. Oh, cantik. Di situ. Woi. Dua. Back cepat-cepat. Gumpang Dayana. Satu. Wan, minta Wan. Touch and play. Dia ball. Nasika back awal-awal. Good Wan. Satu. Cantik gerakan tu. Cuba tengah kosong. Cantik di situ. Yes. Tak. Tunggu je. Dashika, bila bola tu nak pergi ke arah dia, masa tu dah berlari. Jangan sampai dia dapat bola baru nak berlari, dah lambat. Kalau nampak bola tu meluru ke arah dia, terus berlari. Okey. Dia lambat sikit je, player-player laju macam ni lambat sikit habis situ. Center balik. Eh, center balik. Why? Kenapa duduk sana? Sarah, belakang lagi. Weh. Belum lah, boleh tak. Rek tak cakap apa lagi. Janganlah tunggu-tunggu. Kau jangan belum. Kasih. One back lagi. Lupa lagi siapa bola. This one. Back. Dayana, back lagi. Proper etik. Eh. Weh. Apa? Main je lah. Jarak lah. Kenapa dekat ni? Keep and play. Depan. Ah, cari tas dulu. Satu. Back betul. Let's say kau back offside. Kenapa kau nak back je bunga? Depanlah. Allahu Akbar. Dua. Kena rambut tadi. Touch and play. Bola situ. Kena rambut tadi. Terus back je. Bagi dia run. Buat line. Kenapa belakang sangat? Sini je. 5 meter sini je. Main. Bola.
Allah. Terlepas. Ah, itu gerakan tu dalam silat je ada. Sebab tu cikgu nak korang masuk silat. Macam mana nak buat gerakan macam tu dalam silat dia ajar. Ah, masuklah silat cekak Hanafi. Ah, silat Hanafi pula lah, silat gayung. Ah, dia tu dia macam gerakan sekelip mata. Dia panggil alam bazrah. Buat line balik. Belum lagi, belum lagi. Apa dia orang boleh? Bagi bawah. Yalah tadi apa main. Hati. Bawah. Kan. Ha, apa lah. Cikgu tak lengau ke? Bapak kau cikgu mancing ke? Bunga jangan ke belakang, jangan ke belakang bunga, ke depan. Satu. Bapak kau nak buat. Bapak kau lepas tangan.